Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali ke channel Syukri FIB. So pada kali ini saya akan berkongsi pandangan saya tentang news WAHED Invest yang akan start offer China 100A list company ETF. So saya juga salah seorang pelabur di WAHED. Okey, sebelum ni saya telah membuat video tentang WAHED dan alhamdulillah banyak mendapat permintaan video tersebut. Okay, so kali ini kita akan tengok tentang China ETF ini yang kita boleh invest melalui WAHED. Alright, stay tuned. Okay, ini ialah news pada Julai 26. Okay, WAHED Technologies and Value Partners Asset Management team up to provide world's first Islamic ETF investing in China A shares. Okay, so ini ialah news dia bahawa WAHED Malaysia akan bekerjasama dengan value partner untuk offer ETF ni. Basically this ETF sebenarnya dah pun ada di Malaysia, dan kita sebenarnya boleh invest directly sebenarnya dalam ETF ini. Anyway, kalau kita gunakan robo advisor WAHED, dia akan buat kita punya portfolio balancing lah. Alright, so anyway kita akan tengok apakah ETF yang dikatakan ini dan apakah composition dan cost yang terlibat. Okey, jadi ETF ini VPDJ Syariah China A Shares 100 ETF. So dia dah pun sebenarnya didagangkan. So kalau kita nak beli invest directly pun boleh sebenarnya di bursa sebab dia didagangkan di bursa. So pada 28 Julai ticker ini mula didagangkan. Okey, pada open ialah 2.62, kemudian high ialah 2.64 dan close pada hari tersebut ialah 2.02. Dan kalau kita tengok pada hari ini ialah harga semasa dia Ogos 2021 open 1915, low 1.91. So kita dapat tengok sebenarnya ticker ini telah pun ada dan kita boleh invest directly. Kalau tak menggunakan WAHED, maksudnya kena invest directly dengan broker saham bursa kita lah. Alright, so kita nak tengok sekarang ni apakah fees dan apakah holding yang ada dalam ETF ini. Okay, VPDJ Syariah China A Shares 100 ETF 0838 EA dilancarkan pada 12 Julai 2021 dan listing masuk bursa ialah 28 Julai 2021. Exchange ialah Main Market of Bursa Malaysia. Alright, so kita boleh tengok dekat sini ticker code 0838A. Okay. Alright, so Sub Investment Manager. So dia ada kerjasama dengan Investment Manager di Value Partners Hong Kong Limited. Okay, trustee bank dia ialah CIMB dan advisor dia Amani Advisor Sendirian Berhad. Management fee ialah 0.6%, tak sampai 1%, which is okay. Okay, trustee fees ialah 0.06%, okay, rendah. Alright, so ini ialah dia punya ETF punya information. So kita tengok sekejap apakah composition dia dalam ni. Okay, so dalam ni dia ada healthcare. Oh, dia weighting dia banyak dekat healthcare 22%, consumer discretionary 21%, industrial 15%, technology 15%, staple consumer 9%, material 8%, telecommunication 4%, utility 3%, energy dan others kecil-kecil lah 2% dan 1%. So company-company yang ada di dalam ini ialah Contemporary Amperex Technology SZHK, kemudian ada media which is very good, ada China Tourism, ada China Yangtze Power, Foshan, Longi Green Energy, okay, good. Wuzi AppTech, okay. So dari segi yang paling tinggi ialah Automobile and Parts ni Automobile and Parts. Mungkin BYD is very good lah sebab BYD ni even Warren Buffett pun ada saham dalam BYD. Okay, saya nak tengok nama-nama yang saya familiar dekat sini. Sungrow, okay, very good tapi tak banyak 1.5 saja. Okay, so itulah dia punya weighting dia. Kalau kita boleh tengok ini top 5 dia ialah satu dalam Automobile and Parts. Mungkin sebab China ni akan menjadi main player untuk EV. So automobile and parts ini untuk electric vehicle akan menjadi hot lah
permintaan akan jadi banyak lah. Even BYD sendiri yang kedua ini ialah memang salah satu pengeluar EV. Alright, so this is the company. Okay, so basically this is about this ETF yang kita boleh invest sama ada directly di bursa ataupun bersama WAHED Invest yang akan menggunakan robo advisor dia untuk buat portfolio balancing dan risk management sesuai dengan kita punya risk tolerance. So good, nak beli direct pun boleh, nak beli melalui WAHED Invest pun boleh. Jadi seterusnya saya akan berkongsi pandangan saya tentang China punya ekonomi dan apakah situasi yang sedang berlaku di China sekarang. Okey, di chart kita sekarang ini tuan-tuan boleh melihat iShares MSCI China ETF. So basically pasaran China sekarang ini memang bearish, memang dalam keadaan market yang bearish, market yang sedang menurun. So daripada high ETF ini ialah 97.82, sekarang ini ialah 65 ataupun 66, kejatuhan hampir 33% daripada 16 Februari. So apakah yang menyebabkan kejatuhan pasaran China ini? Ialah kerana crackdown ataupun polisi-polisi yang diambil oleh kerajaan China terhadap syarikat-syarikat yang ada di China. Saya ada buat video full information tentang apa yang berlaku di China, dan tuan-tuan boleh refer kepada video tersebut di bawah di description video ini. Make sure tuan-tuan kena tengok video itu kalau tuan-tuan nak invest dalam China punya pasaran. Jadi perkara lagi yang kita kena perhatikan apabila kita nak invest di pasaran China ini, kita kena tengok juga dia punya GDP. So GDP dia sebenarnya sebelum daripada pandemik agak stabil di sekitar 5.5 sehingga 7%. Kalau kita boleh tengok 2018 6.7, kemudian sehingga ke Januari 2020 5.8, dan apabila pandemik hit itu hari negatif 6.8, kemudian start meningkat sehingga pada awal 2021 memang overshoot GDP dia sehingga 18.3, tapi kemudian dia telah nampaknya jatuh kembali dan lebih kepada dia punya paras yang normal lah. So dari sudut GDP China ini, saya tak nampak sesuatu yang akan melonjakkan GDP China untuk masa terdekat ini. China, a slowdown in factory activity, higher raw material costs and new COVID-19 outbreaks in some regions all weighed on the recovery momentum. So ada nampak sedikit tanda-tanda kelemahan dari sudut manufacturing, perkilangan, perindustrian dan servis di China. Tapi of course ini ialah mungkin temporary. On the long run ekonomi China akan terus berkembang. There is no doubt about it. Untuk investor jangka panjang, yes, you can invest in China. Cuma make sure you guys understand what is the situation with China, because China is a communist party, CCP yang control China. Basically everything in China is owned by the Chinese Communist Party. Jadi dia bukan capitalism 100%. Jadi meaning ada kekangan-kekangan apabila kita invest dalam pasaran saham China ataupun company-company di China, di mana CCP ataupun Chinese Communist Party ini boleh campur tangan dalam sektor swasta dengan 100%. Macam kes yang terbaru ialah di mana company-company yang terlibat dalam education telah nationalize telah dinegarakan daripada private sector kepada government sector, non-profit organisation. So that is a very very huge risk apabila kita invest di China, dan saya rasa itu juga sebab kenapa WAHED agak delay untuk introduce ETF ini bersama WAHED, sebab maybe WAHED akan tengok dulu perkembangan tentang polisi-polisi yang sedang berlaku di China. Anyway, ini adalah perkongsian saya. Saya agak positif sebenarnya dengan saham China ini, cuma timing is not good right now. But kita pun tak tahu bila timing itu bagus kan, sebab kita tak ada crystal ball untuk bagi tahu bilakah timing yang bagus. But if you guys invest for a long term, yes, this is also a very good chance to get exposure in China market. Alright, so saya harap perkongsian kali ini bermanfaat. Kita jumpa dalam video yang akan datang. Assalamualaikum.